Soalan yang pertama tadi mengingatkan saya kepada satu soalan yang pernah ditanyakan oleh salah seorang pelajar dalam salah satu kelas Tasawur Islam semasa pertemuan Google Meet minggu yang pertama. Jadi untuk manfaat kepada pelajar daripada kelas yang lain, saya cuba untuk menjawab soalan yang sama secara umum supaya semua boleh mendapat manfaat daripada soalan ini. So pelajar itu bertanya, apakah kedudukan ilmu logik ataupun mantik dalam Islam? Logik akal mengatakan bahawa api membakar. Tetapi dalam al-Quran ada menceritakan kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang dimasukkan ke dalam api namun tidak terbakar. Jadi Islam tidak bergantung kepada logik akal semata-mata. Bagaimana kita nak menjelaskan hal ini? Okey, pertama soalannya ialah apakah kedudukan ilmu logik ataupun mantik dalam Islam? So first kita kena faham uh, bila kita sebut logik ni, satu logik kita boleh memaksudkan logik ataupun mantik secara umum iaitu akal, operasi akal manusia yang normal, yang sihat. Dua, kita boleh secara khusus rujuk kepada disiplin ilmu logik ataupun mantik. Di mana di dalamnya kita belajar secara formal prinsip-prinsip operasi akal itu. Cara mentakrifkan setiap perkataan. Cara membuat hujah. Cara kita membezakan antara hujah yang sah dan hujah yang tidak sah. Okay, walaupun dua ni kita bezakan, tapi dia saling berkait antara satu sama lain. Sebabnya, asasnya ilmu logik atau mantik itu ialah untuk kita menjelaskan bagaimana sebenarnya akal yang sihat itu berfungsi. Bagaimana sebenarnya kita menggunakan akal dengan betul. Adakah akal yang sihat itu ada kaedahnya, dia ada prinsipnya yang kita boleh bezakan antara kaedah yang betul dan kaedah yang salah. Ataupun kita memang tak boleh nak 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 menjelaskan prinsipnya. Nah, jadi ilmu logik kalau kita belajar ilmu logik kita akan belajar bahawa kita boleh jelaskan prinsip itu dan prinsipnya adalah ini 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 ini. Okey. Okey, itu uh, pertama yang kita kena uh, jelas. Kemudian uh, antara isu yang sering timbul ialah sebab ilmu logik ini secara formalnya sebagai satu disiplin ilmu dia datang dalam sejarahnya dia datang daripada Tamadun Yunani. So ini yang berkaitan dengan soalan yang tadi. Sebab yang uh, antara dokumen uh, ataupun manuskrip yang paling tua yang kita ada pada hari ini <coughs> yang me me menjelaskan tentang ilmu mantik ialah penulisan Aristotle ataupun buku-buku uh, yang di yang ditulis oleh murid-murid Aristotle berdasarkan syarahan ataupun kuliah yang diberikan oleh Aristotle. Jadi di situ asal usulnya secara formalnya lah. Tapi tidak bermakna eh? bila Aristotle lah yang pertama mengungkapkan ataupun menyusun ilmu logik ini eh, tidaklah bermakna bahawa semua manusia yang hidup sebelum zaman Aristotle itu tidak tahu berfikir secara logikal. Eh, tak tak semestinya bermakna itu. Eh, itu hanya menunjukkan satu itu dokumen yang paling awal yang survive yang, yang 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 sampai yang masih lagi terpelihara yang kita boleh kaji pada hari ini. Satu Kedua, mungkin mungkin beliau memang orang yang pertama yang menuliskan perkara itu ataupun yang menyusunkan perkara itu. Namun, sebagaimana yang kita dah jelaskan tadi, hanya semata-mata dia datang daripada tamadun Yunani, tidak bermakna dia sesuatu yang bercanggah daripada Islam. Tidak semestinya dia mesti uh, ditolak. Dan tidak semestinya dia bukan sebahagian daripada Islam pun. Dalam Al-Quran, berapa banyak ayat Al-Quran? ya di dalam Allah Subhanahu taala menggesa manusia supaya menggunakan akalnya. Tidakkah kamu betul-betul memikirkan tentang perkara ni? Apa bagaimana apa, apa kena dengan kamu ni? Bagaimana kamu boleh sampai kesimpulan macam itu? Dan itu antara persoalan-persoalan yang Allah SWT, Allah Subhanahu taala tanyakan kepada insan. Apakah kamu tidak memikirkan Al-Quran tidak, tidak bertadabur tentang ayat Al-Quran ni? Baca saja tak betul-betul fikir betul-betul dengan ayat Al-Quran ini? Dan itu itu soalan-soalan yang Allah SWT tanya. Okay, jadi berbalik pada contoh yang diberi oleh uh, oleh pelajar ini. Dia kata, logik akal mengatakan bahawa api membakar. Tapi dalam Quran, ada kisah Nabi Ibrahim, api tidak membakar. Jadi tidakkah dua tu bercanggah antara satu sama lain? Jadi, tak bolehlah kita nak memahami agama ini ataupun ayat-ayat Al-Quran hanya semata-mata menggunakan logik akal. Okey, dia ada satu saya saya akan sebut bahawa ya untuk memahami al-Quran akal semata-mata tidak mencukupi. Akal itu ada had dia. Okey itu betul. Kita memahami al-Quran bukan semata-mata menggunakan akal. Tapi akal ini juga dia tidak semata-mata logikal. Akal ini sebenarnya lebih lagi daripada. Tapi kita itu perbahasan yang lain lah. Itu perbahasan yang uh, di luar skop ini. Tapi saya nak nak highlight uh, yang ini. Logik akal mengatakan bahawa api membakar betul ke logik akal mengatakan bahawa api membakar? Ataupun betul ke dalam ilmu logik? Kalau kita belajar ilmu logik, kita belajar ilmu mantik, kita akan belajar bahawa api membakar. Betul ke? Cuba tunjukkan kepada saya mana-mana buku mantik ataupun logik sama ada daripada tamadun Islam ataupun daripada tamadun Greek ataupun dalam bahasa Inggeris ataupun logik yang moden hari ini mana-mana asalkan ada logik saja tunjukkan dekat saya diajar dalam ilmu itu bahawa api mesti membakar. Memang tidak ada. Sebenarnya kalau kita belajar mantik, tak ada kata okey dalam mantik ilmu mantik kita kena tahu bahawa api mesti membakar. Tidak. Macam mana kita tahu api membakar? Macam mana kita tahu api membakar? Adakah kita menggunakan akal semata-mata untuk mengetahui bahawa api itu membakar? Kan? Sebab logik ni adalah disiplin ilmu mengenai operasi akal. Bagaimana akal itu berfungsi. Kalau kita hanya ada akal saja, boleh tak kita tahu bahawa api membakar? Cuba pause video ni dan fikir. Kalau kita ada akal semata-mata, kita tak ada mata, tak ada diri rasa, tak ada pengalaman panca indera ni semua, kita ada akal saja. Kita boleh fikir saja. Boleh tak kita timbul fahaman ataupun ilmu mengenai api bahawa api itu membakar? Jawapannya tidak. Kalau guna akal semata-mata, kita tak boleh tahu api itu membakar ataupun tidak membakar. Jadi kalau guna akal semata-mata, kita tak boleh nak kata api mesti membakar. Nah, itu itu bukan prinsip logik sebenarnya. Kalau kita menggunakan akal kita yang sihat, dan berdasarkan disiplin ilmu logik, kita akan kata api mungkin membakar, mungkin tidak membakar. Itu lebih lebih rasional. Nah, jadi dalam hal ini, akal kita tidak mesti kena tolak, mesti menolak bahawa Nabi Ibrahim AS masuk dalam api tapi tidak membakar akal kita, boleh terima. Kalau kita guna disiplin logik betul-betul, boleh terima. Tak kira disiplin logik Islam ataupun logik Barat ataupun logik mana-mana logik sekalipun. Sebab cara kita mengetahui bahawa api membakar itu bukan guna logik akal semata-mata. Nampak tak? Bukan, bukan sekadar nak memahami wahyu, nak memahami uh, Al-Quran saja kita tak boleh bergantung pada logik akal semata-mata. Nak tahu benda yang dunia ni pun ada benda yang kita kita tak boleh guna logik akal semata-mata. Kalau kita guna logik akal semata-mata, kita tak boleh nak tahu. Kita tak boleh nak tahu api membakar pun. Macam mana kita nak tahu api membakar? Kita kena tengok api tu. Kita tengok ada api, dia membakar. Tapi kalau kita tengok sekali, cukup ke untuk akal kita terima? Okey, api membakar. Mesti membakar. Tak juga. Kita kena tengok banyak kali. Kita kena rasa api tu panas. Kita kena pengalaman tu, dia build up sikit-sikit-sikit-sikit. Oh, dalam pengalaman kita, kita dapati api membakar lah. Jadi, kalau kita nampak api, kita akan kata dia membakar. So, kita buat connection, kita buat hubungan itu. Itu berdasarkan pengalaman inderawi. Jadi, dia bukan logik akal semata-mata. Okey, dalam ilmu akidah, misalnya dalam uh, kitab Umul Barahin, di sana, di, dibezakan antara apa yang dipanggil hukum akal dengan hukum adat. Uh, hukum akal maknanya prinsip-prinsip akli yang dia dia, dia tidak begitu memerlukan kita mengalami ataupun kita lihat benda itu berlaku tapi kita tahu dari segi akalnya itu benar. Contohnya macam tadilah 1 tambah 1 sama dengan 2. Akal kita tak boleh terima 1 tambah 1 sama dengan gajah. Mana boleh. Dia 1 tambah 1, 2 tak kira apa benda pun. 1 tambah 1 mesti 2. Selagi mana apa yang kita fahami sebagai satu itu betul, sama, apa yang kita fahami sebagai tambah itu sama Apa yang kita fahami sebagai sama dengan itu sama Dan apa yang kita fahami sebagai dua itu sama Satu tambah satu sama dengan dua Tetapi ada maklumat-maklumat yang lain Yang kita tahu melalui adat Adat ni, bahasanya adat kan? Tapi dalam bahasa Melayu hari ni Kita semua adat ni macam kebudayaan, kebiasaan Tapi ad, tapi itulah maksud adat Adat itulah kebiasaan Fenomena Kita nampak api je membakar Api je membakar Api je membakar So jadi berulang-ulang kali kita dapat benda yang sama. Jadi kita membuat hubungan itu. Bila ada api, ada membakar. Tapi dia hubungan itu bukan hubungan logical macam satu tambah satu sama dengan dua. Dia, dia, adalah hubungan uh, possible. Hubungan yang okay, kita lebih yakin kalau ada api membakar berbanding dengan uh, kalau ada api tidak membakar. Sebab pengalaman kita menyatakan begitu. Tapi akal kita sebenarnya tidak boleh menafikan secara secara mutlak bahawa kalau mungkin ada api tapi tidak membakar. Itu tidak tidak bukan satu kesimpulan yang sah eh ha, dalam dalam ilmu mantik sekalipun. Okey, jadi boleh nampak kan cara interaksi itu ya, antara aa, apa akal dan wahyu kan. Bukan sebab sebab keistimewaan manusia yang buatkan manusia ni manusia ialah akalnya. Ya. Ada, ada apa manusia ni takrifnya ialah al-hayawan annatiq. Itu haiwan yang boleh mengungkapkan ungkapan kata-kata yang bermakna ya, itu menunjukkan ada akal, ada boleh memformulasikan bahasa, memformulasikan makna. Jadi bila wahyu itu Al Quran itu diterunkan kepada insan dan supaya ins untuk insan. Uh, jadi siapa bahagian mana yang nak digunakan dalam diri manusia itu untuk memanfaatkan wahyu itu penerimanya tu siapa? Tangan ke? mulut kita ke? Tidaklah, kita punya akal lah. Kucing, dia tak dapat apa-apa manfaat daripada Al-Quran. Sebab dia tidak ada, dia tidak ada objek yang mampu memahami ataupun memanfaatkan Al-Quran itu. Tetapi, insan dia ada, dia ada kuah itu, kekuatan itu. Sebab itulah wahyu itu diturunkan kepada Al-Quran, kepada manusia. Um, Imam Ghazali rahimahullah membuat perumpamaan seperti berikut hubungan antara wahyu dan akal Menurut Imam Ghazali wahyu dan akal ni umpama cahaya matahari dan mata okay. cahaya matahari dan mata Wahyu itu umpama cahaya matahari Al-Quran Al-Quran dan sunnah umpama cahaya matahari dan akal ni umpama mata Sekiranya tak ada Uh, cahaya matahari maka gelaplah semua ni so mata itu terbuka ke macam mana pun dia tidak akan nampak apa-apa dia nampak kegelapan aja kegelapan tak nampak apa-apalah namun sekiranya ada cahaya matahari tapi mata itu tertutup sama juga dia tak akan nampak apa-apa dia tak akan nampak apa-apa sebab mata tertutup tak kisahlah ada cahaya matahari pun tapi ada cahaya matahari cahaya matahari tu sampai sinarnya kepada objek-objek semua ni kemudian mata itu pula celik dan dia melihat objek-objek ni -objek semua dia nampak ada pokok, ada sungai, ada bukit ada rumah, ada kerusi meja dan dia nampak objek-objek ni -objek semua sebabkan ada cahaya dan matanya juga celik ha, itu hakikat kebenaran kita dapat sampai kepada hakikat kebenaran dengan cara yang begitu. Dan apabila akal itu juga Op, eh, akal itu digunakan pada masa yang sama dia memanfaatkan apa mengiktiraf adanya cahaya tadi tu adanya wahyu maka dia tidak bergantung pada dirinya sendiri semata-mata kan? mata tadi tu pada masa yang sama dia juga celik lah dia tak boleh tutup kalau dia tutup tak ada faedah kan? cahaya matahari tu dan Ma sebab mata itu tidak memanfaatkan keberadaan cahaya matahari tadi tu wallahu a'lam bissawab